Tuan-tuan, dia ada hadis riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Dia kata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila ayyul a'mali afdal. Okey, Nabi pernah ditanya, banyak-banyak amalan ni amalan paling baik apa dia? Qal, jawab Nabi, al-imanu billah wa rasulih. Banyak-banyak amalan ni, nak tanya ni, bulan Rejab ni apa amalan kita nak buat, esok mai bulan Syaban apa amalan kita nak buat, esok mai Ramadan apa amalan kita nak buat. Yang tu semua pun penting. Tapi Nabi kata apa? Hak paling penting. Hak paling penting apa dia? Al-imanu billah. Hang percaya kat Tuhan dulu. Hak tu nombor satu. Percaya dekat Tuhan dulu. Hak tu nombor satu. Kalau hang tak percaya kat Tuhan, puasa sampai setahun pun tak nak guna. Percaya dekat Tuhan dulu. Apa maksud percaya dekat Tuhan? Maksud dia, semua benda yang Allah sebut dalam Quran tu kita percaya. Pasal apa? Pasal itu Allah yang hantar mai kat kita. Ada yang tu, kita ada syarat penting. Untuk kita nak buat amalan-amalan lain. Al-imanu billah wa rasulih. Kita beriman kepada Allah dan kepada Rasul. Kepada Quran dan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena pegang, dia kata. Baik, so percayakan Allah, percayakan malaikat tu apa dia? Dia kata bermula percaya Allah itu ialah percayakan Tuhan itu tiada sekutu baginya. Yang tu dulu. Tuhan kita satu ya. Hak dia kata tu aja kita pakai. Hak dia kata dalam Quran tu kita pakai. Kita tak akan pakai hak lain. Pasal apa? Pasal kita tak akan sekutukan Allah dengan benda lain. Satu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tak ada bandingan, tak boleh duk banding. Tak boleh duk banding. Tuhan ni nak banding dengan apa? Tuhan punya kuasa ni macam presiden Amerika. Oh no, itu bukan bandingan dia. Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada bandingan dengan mana-mana makhluk dalam dunia ni. Dan percayakan segala nama Allah yang elok. Nama Allah ni apa dia tuan-tuan? Asmaul Husna yang dibuat tu. Itu di antara nama-nama Allah. Sebagian ulama kata bukan takat 99 ya. Ada ribu-ribu lagi nama Allah kata. Itu ceritanya. Whatever pun, semua tu membawa kepada makna yang baik. Dalam Quran ada. Tuan-tuan buka dalam surah Taha ayat 8. Tuhan sebut benda ni. Allahu la ilaha illa hu. Okay. Lahul asma'ul husna. Tuhan sebut. Okay. Allah tidak ada Tuhan melainkan dia. Allah tak ada Tuhan lain melainkan dia. Lahul asma'ul husna. Bagi dia nama-nama yang elok-elok. Allah sendiri sebut dalam surah Taha ayat 8. Tuan-tuan buka ayat 110 surah Al-Isra. Kita dah baca di Masjid Matang Buloh lah ni. Ayat 110 surah Al-Isra. Tuhan kata apa? Qulidu'ullaha widu'ur rahman. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Wabtagi baina zalika sabila. Tuhan sebut. Maksud dia apa? Katakanlah wahai Muhammad, ud'ullah awid'ulu aw ud'ur rahman. Katakanlah wahai Muhammad, serulah nama Allah, nama Allah ataupun ar-rahman. Ar-rahman tu pun nama Allah, di antara nama yang ada dalam asmaul husna. Bila kita nak minta doa, seru ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Serulah nama Allah ataupun nama-nama dalam asmaul husna. Falahul asma'ul husna. Tuhan kata, bagi Allah ada nama-nama yang baik-baik. Yang main pula dalam hadis, riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Dia kata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Mi'ah illa wahidan. Man ahsaha dakhalal jannah. Bagi kasang. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia kata sesungguhnya bagi Allah ada 99 nama. Nabi sebut Allah ada tis'atan wa tis'ina isman. Ada 99 nama. Man ahsaha dakhala al-jannah. Nabi kata siapa hafal
masuk syurga. Untuk apa ialah? Daripada nasyid kan, sekolah-sekolah kan daripada buat nasyid. Nasyid Asma'ul Husna tu, saya beri surah tak sedap tu, tak boleh nak buat. Nak buat lagi dia buat surah macam apa, lagi baik tu sahabat. Kan? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. So, Allah mempunyai nama yang elok-elok. Hapai 99 tu, dakhalal jannah. Nabi kata, peluang untuk masuk syurga cerah. Kan? Nak buah higak ke selagu? Nas'aluka ya. Tak sedap. Kan? Ada dulu, zaman saya sekolah dulu ni, ada ustaz duk mengajar di masjid-masjid kawasan kita sini. Oh, dia sebelum start kelas dia Asmaul Husna dulu. Nas'aluka ya man huwallahul ladzi la ilaha illahu wa rahmat. Habis ni satu masjid ni orang pejam mata melenggok ni. Itu pun satu apa? Satu tarbiah untuk hati. Untuk hati kita. Kita dengar dia grooming. Dia grooming hati kita. Dengan Asmaul Husna ni dia grooming. Dia groom hati kita. Kan? Kalau di sekolah dia buat lagu-lagu ni, budak-budak jenis nakai jenis apa pun, bila main lagu ni dia pun diam. Ya, dengar. Kan? Bila selalu duk main nama-nama Allah ni, duk masuk sebagai zikir dalam hati dia, berubah dia. Tak banyak sikit ada perubahan insyaAllah. Ini bentuk-bentuk tarbiyah. So, dia kata di sini yang dikatakan beriman kepada Allah tu, kita tahu kata Allah mempunyai nama yang elok-elok. Sifatnya yang maha tinggi. Dan dialah Tuhan yang hidup. Lagi maha mengetahui. Lagi maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Tu dia. Yang kata Allah subhanahu wa ta'ala tu, orang putih kata, the almighty. Almighty ni maksudnya apa tuan-tuan? Almighty. Maksudnya maha berkuasa. Allah the Almighty. Allah Tuhan yang maha berkuasa.